Jom buat air untuk dihidang di hari raya. Mula-mula kita masukkan serbuk vanila blue ke dalam balang air raya korang. Serbuk ni tak payah tambah gula sebab dah memang manis. Tambah air mengikut sukatan yang you guys nak. Lepas tu kacau bacuhan air sehingga serbuk sebati sepenuhnya. Dan I tambahkan 1 cawan susu pekat untuk membuatkan air vanila blue ni lebih berlemak. Just optional, boleh tambah aiskrim vanila untuk more creamy dan sedap. Air ni sangat sesuai untuk dihidang pada hari raya kerana sangat menyegarkan dan kanak-kanak mesti lagi suka. And it's done! Mudah dan sedap. Boleh dapatkan serbuk vanila blue ni di beg kuning.